Enggak, acap narang laku kok. Customer ngodam nak pelik-pelik lah. Nescafe Peng lah, Bandung lah, Laici lah. Are you ready for it? Yah, pelanggan Clever Girl datang. Kami adalah juara Clever Girl. Good day, ma'am. What would you like to have? Okay, air bandung sikit. Air bandung seda. Seda bandung? Okay, air bandung lah. Air bandung seda. Mun seda juga air bandung. Air bandung lah. Air bandung seda. Are you ready for it? Keman dah datang. Mak tayang pun dah sampai. Clever Girl lagi sibuk apa. Edit-edit lagi orang tu dah ikut tu. Air bandung juga dia ordernya kata. Ah, ha, order apa tak cik? Awal madang situ saya ada air bandung, ada air laici semua saya dah. Situ specialty coffee ajak. Ya kabi lebih mulia. Cik Keman nak ngodar orang Americano. Kopi O kata orang kita. Wow. Mun macam yang Mak Tayang nak ngodar orang Apong Cafe Signature Drink tong situ dengan Cafe Latte Frap. Panik tak nak cik? Oh, cik renak rupa diri. Oh, kata putih apa? Don't judge book by its cover. Kata cik kemban lain. Don't judge cik kemban by kain batik. air bandung nak sedar lah untuk Clever Girl. Kau mau gila air bandung tak kah? Pergi kau kampung bandung sibu ni. Oh, nak sedar air bandung oh. Yalah kadang-kadang kita tu kena etiket kita pun untuk pergi tempat-tempat macam tu. Jangan omadah kita tu kelak kedak katak lebat tempurung. Mana sih cakap mbak? No, paling penting jangan double standard kedak Malaysia tadi ya. Kau nemu nak customer nak okay ha, lu dilihat kau macam okay ha juga. Kau nemu nak customer nak masukkan cuci pusat kacak-kacak. Lu bagus lainan kau. Baju pulang. Baju.